Terima kasih Azizi di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Kiulu yang terletak kira-kira 60 km dari pusat bandar Kota Kinabalu kini menjadi daerah kecil terbaharu Sabah. Perkara itu diumumkan oleh Ketua Menteri Tan Sri Musa Haji Aman. Menurut Tan Sri Musa, berita itu sudah lama dinantikan oleh penduduk Kiulu. Permohonan-permohonan yang telah diminta oleh pemimpin-pemimpin di kawasan ini. Mau upgrade status Kiulu ini supaya menjadi sub-district. Jawapannya, diluluskan. Beliau berucap dalam majlis penyerahan geran tanah program perkhidmatan tanah anak negeri Sabah di Kiulu Tuaran. Sehubungan itu, Tan Sri Musa mengarahkan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah, Datuk Seri Panglima Haji Haji J. Haji Nor, serta Setiausaha Kerajaan Negeri Tan Sri Sukarti Wakiman melaksanakan segala proses berkaitan. Dalam majlis ini, Tan Sri Musa turut mengumumkan kelulusan peruntukan berjumlah RM200,000 untuk menaik taraf jalan yang menghubungkan Kampung Pahu dan Kampung Wasai. Sementara itu, berucap dalam majlis sama anggota Dewan Undangan Negeri Kiulu, Datuk Johniston Bangkuai berkata, penaiktarafan Kiulu sebagai daerah kecil menjadi pemangkin untuk memastikan kawasan itu membangun dengan pesat. Menurut Datuk Johniston, status sebagai sebuah daerah kecil bukan sahaja akan menjadikan kawasan Kiulu lebih membangun, malah akan memudahkan rakyat untuk membuat segala urusan dengan kerajaan. Datuk Johniston yang juga pengerusi Lembaga Pelancongan Sabah STB berkata, pelbagai peruntukan telah disalurkan oleh kerajaan untuk memajukan kawasan Kiulu. Jelasnya, Kiulu memang terkenal dengan ekor pelancongan dan pada tahun lepas, jumlah kedatangan pelancong tempatan dan asing ke Kiulu meningkat kepada 53,000 orang berbanding 27,000 pada tahun 2016. Kiulu yang berkeluasan 647 km persegi dengan 106 kampung kini mempunyai kira-kira 50,000 penduduk. Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah, Datuk Seri Panglima Masidi Manjun akan mengadakan pertemuan dengan Jabatan Hidupan Liar Sabah bagi mencari penyelesaian terbaik menangani masalah gajah liar yang menceroboh beberapa kawasan di negeri ini sehingga mengganggu keselamatan penduduk, merosakkan tanaman dan harta benda. Perbincangan itu antara lain merangkumi isu pembiayaan translokasi yang boleh menelan belanja sehingga RM30,000 bagi seekor gajah. Bagaimanapun, Datuk Masidi memberi jaminan menangani isu tersebut jauh lebih penting berbanding kos yang bakal ditanggung penduduk di kawasan terbabit. Obviously, Allah should make us really think hard the option that the options that are available to us to not only to solve it, but I think a long-term solution for them. As a short-term measure, we've captured six elephants so far, the troublemakers now. I relocated them to the forest reserve. We are having an internal discussion first. If necessary, I will bring in other stakeholders later on. But the point is, I think everybody has to cooperate now. Datuk Masidi Manjung berkata demikian bagi mengulas insiden sekumpulan gajah yang menceroboh Balai Polis Telupit dan Sekolah Menengah Kebangsaan Telupit baru-baru ini sehingga menyebabkan kerosakan harta benda. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media di Kota Kinabalu. Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM kini dalam usaha mengurangkan jumlah kelas armada daripada 15 kepada 5 menerusi pelan transformasi TLDM 15 ke 5. Panglima TLDM Laksamana Tan Sri Ahmad Kamarul Zaman Ahmad Badarudin berkata, usaha jangka panjang itu bagi memantapkan armada sekaligus mengurangkan perbelanjaan kerajaan dalam menyelenggara armada-armada berkenaan. Menurut Tan Sri Ahmad Kamarul Zaman, hasil penjimatan daripada selenggaraan itu akan membolehkan kerajaan membuat perolehan armada yang baharu. Bagaimanapun, usaha itu akan dilaksanakan secara berperingkat-peringkat. Walaupun di dalam jangka masa panjang, iaitu pelan transformasi TLDM 15-5, iaitu bagi mengurangkan kelas-kelas armada TLDM daripada 15 jenis ataupun kelas kapal, di antaranya petrolcraft tadi, PC,
kepada 5 jenis sahaja. Beliau bercakap dalam sidang media selepas merasmikan majlis sambutan Jubli Emas ke-50 Skuadron Kapal Ronda Pasukan Simpanan SKRPS ke-13 di KD Kedah Markas Wilayah Laut Mawila 2 Sandakan. Sementara itu, Tan Sri Ahmad Kamarul Zaman memberitahu jumlah kapal jenis petrol diesel PV yang kini terdapat 6 buah akan ditambah kepada 12 masing-masing 6 buah pada fasa pertama dan kedua dalam pelan tersebut. Pada masa akan datang, TLDM akan mempunyai 36 buah kapal terdiri daripada 18 kapal jenis PV dan 18 kapal literal mission ship. Bagaimanapun, ia masih dalam perancangan dan bergantung kepada kemampuan kerajaan. Mengenai majlis ini, beliau berkata ia diadakan bagi menghargai pengorbanan pegawai dan anggota yang pernah berkhidmat di KD Sri Johor dan KD Sri Perlis selaku pegawai memerintah dan kru pertama dalam mempertahankan kedaulatan perairan negara. Took command of KD Sri Johor in 1968. Today is 50 years old. When I arrive and look at the ship today, I'm very proud to be a member of the Royal Malaysian Navy. Because the ship is still in excellent condition after 50 years. Saya bawa balik kapal PC ni daripada England, saya belayar daripada Portsmouth sampai ke Singapore, base kita pada tahun 64-65. Makan masa lebih kurang dalam 2 bulan setengah. KD Perlis dan KD Johor berpangkalan di Mawila 2, pangkalan TLDM Sandakan, merupakan kapal ronda kelas Chris dari skuadron kapal ronda ke-13. Kedua-dua kapal ini juga telah terlibat dalam pelbagai operasi dan eksersis seperti konfrontasi 1963 serta op pasir. Terkini, kedua-dua kapal tersebut melakukan rondaan bersama melibatkan aset-aset maritim 3 negara iaitu Malaysia, Filipina dan Indonesia atau Trilateral Maritime Patrol. Kerajaan negeri telah mencatat pencapaian yang memberangsangkan dalam usaha mengurangkan kadar kemiskinan di Sabah. Menteri Pembangunan Luar Bandar, Datuk Seri Panglima Radin Maleh berkata, ini dapat dilihat melalui peruntukan berjuta-juta ringgit bagi program pembasmian kemiskinan dan pelaksanaan Mini Aset Sejahtera atau MESEJ. Menurut Datuk Radin, kerajaan juga melaksana program peningkatan ekonomi setempat, program Kampung Sejahtera, ladang-ladang PPRT dan projek-projek pembangunan kecil serta program-program lain dalam usaha menjana pendapatan golongan miskin dan menyejahterakan masyarakat di bandar dan luar bandar. Beliau berucap merasmikan Majlis Sekalung Budi Seikhlas Penghargaan bahagian pedalaman atas di Dewan Masyarakat Keningau. Sementara itu, Datuk Radin yang juga wakil rakyat Melala berkata, komitmen dan kesetiaan penjawat awam amat penting bagi menentukan kejayaan dan kepantasan dalam pembangunan sesebuah negara. Sehubungan itu, beliau mengucapkan sabas dan tahniah kepada semua penjawat awam yang masih berkhidmat dan yang sudah bersara kerana telah menunjukkan kesetiaan kepada negara dan kerajaan yang memerintah. Kesabaran perlu ada. Tanggungjawab kita pada masyarakat memang sentiasa ada. Saya nasihatkan kepada rekan-rekan saya, semoga rajin-rajin kerja, tambah prestasi kerja, dan lain-lain lah. Saya harap mereka ini berilah kerja dengan baik, yang betul, dan jangan anggap kerja itu sebagai yang mudah. Saya harap yang sekarang, yang penjawat-penjawat awam sekarang ini, bekerjalah dengan tulus, dengan ikhlas, supaya gaji yang kita terima itu halal. Kerajaan kurai takau mengandai ra kerajaan ti takau ti misi mendukung tu ekau tu jora tanakan ru kerajaan takau sampai bila-bila. Dalam majlis ini, seramai 43 penjawat awam bersara bahagian pedalaman atas daerah Keningau, Tambunan, Nabawan, Tenom dan daerah kecil Sok serta Pengalungan masing-masing menerima penghargaan daripada Jabatan Perkhidmatan Awam Negeri.
Projek pembinaan rumah anak yatim Kudat Baitul Hidayat dijangka siap Jun depan. Projek yang dibina di kawasan seluas 0.20 hektar itu mampu menampung kira-kira 20 anak yatim. Menurut pegawai daerah Kudat, Sabrin Ibrahim, bangunan tersebut dibina melalui peruntukan sebanyak RM250,000 daripada unit penyelarasan pelaksanaan Jabatan Perdana Menteri. Rumah ini adalah satu-satunya tempat, ini salah satulah tempat pelindungan dan juga pembelaan kepada anak-anak yang berkurang masi baik seperti anak yatim dan juga anak yang berkeperluan yang sebelum ini ada yang terbiar. Jadi sebab itulah kita mengambil tanggungjawab nih untuk menyediakan satu pengurusan persatuan untuk mengurus anak-anak ini. Sabrin berkata demikian kepada pemberita RTM selepas menerima kunjungan rombongan ziarah kasih Yayasan Nur Jauhar di Kudat. Beliau yang juga pengurusi rumah anak yatim Kudat Baitul Hidayat berkata rumah berkenaan diwujudkan untuk memastikan kebajikan dan masa hadapan mereka terjamin. Terdahulu, penasihat Yayasan Nur Jauhar Tuan Dr. Hajar Nolida Tan Sri RM Jasni menerusi program ziarah kasih Yayasan Nur Jauhar ke Kudat turut menyampaikan sumbangan RM5,000 kepada rumah anak yatim berkenaan. Dalam majlis berasingan, Tuan Hajar Nolida turut menyampaikan sumbangan kepada 3 pelajar yatim piatu yang kini menuntut di Pusat Latihan Dakwah Sikuati Kudat. Sime Darby Plantation Sabah Sendirian Berhad menjadi syarikat perladangan kelapa sawit pertama menandatangani memorandum persefahaman MOU antara Jabatan Perlindungan Alam Sekitar JPAS Negeri Sabah bertujuan meningkatkan kerjasama kedua-dua pihak dalam usaha amalan pematuhan kendiri. Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Seri Panglima Masidi Manjun memberitahu melalui MOU ini pihak Sime Darby Sdn Bhd akan melaksanakan langkah-langkah pematuhan syarat yang dikutkuasakan pihak JPAS serta bekerjasama melaksanakan program pendidikan alam sekitar di Sabah. Beliau berkata demikian dalam majlis sidang media selepas menyaksikan majlis menandatangani MOU berkenaan oleh pengarah JPAS Haji Muhammad Yusri Abdullah dan Ketua Pegawai Eksekutif Wilayah Sabah Sime Darby Plantation Sdn Bhd Haji Muhammad Ramlan Ramli di Kota Kinabalu. Turut hadir Ketua Hiliran Malaysia Sime Darby Plantation Sdn Bhd James Walter Graham. Menurut Datuk Masidi, dengan JPAS kini dalam proses menyediakan prosedur operasi standar SOP dan garis panduan pelaksanaan pematuhan kendiri terbabit, beliau yakin kedua-dua dokumen tersebut akan menjadi rujukan terbaik dalam sektor itu. Sime Darby Plantation Sdn Bhd telah membangunkan 17 ladang dengan anggaran keluasan 21,000 hektar di negeri ini. Masyarakat perlu mengutamakan penjagaan kesihatan menyeluruh meliputi fizikal dan mental agar dapat menjalani kehidupan sejahtera dan produktif. Antaranya mengamalkan gaya hidup sihat seperti bersenam dan pemakanan seimbang selain bijak menangani tekanan. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Haiwan Pengguna Datuk Haji Jainab Ahmad Ain berucap demikian ketika menangguhkan program seminar gaya hidup sihat di Dewan Perumahan Rakyat Telipuk Liat Tuaran. Teks ucapannya dibacakan Pengerusi Penasihat Wanita Sabah, Datuk Haji Tarsia TZ Taman. Datuk Jainab berkata seminar anjuran Majlis Penasihat Wanita Sabah dengan kerjasama Majlis Pembangunan Wanita dan Keluarga ini bertujuan meningkatkan kesedaran khususnya dalam kalangan wanita mengenai kepentingan menjaga kesihatan dan langkah-langkah yang perlu diambil untuk kekal sehat. Turut diadakan pameran daripada Lembaga Perumahan dan Penduduk Negara, Jabatan Kesihatan dan Agensi Antidada Kebangsaan selain pemeriksaan serta rawatan percuma kepada peserta yang terlibat. Seramai 150 orang wanita mengambil bahagian dalam seminar ini. Seterusnya kita ikuti acara-acara yang akan diadakan di sekitar Sabah dalam diari hari ini. Pada pukul 9 pagi ini, Majlis Perasmian Penutupan Karnival Nilam Negeri Sabah diadakan di Penampang. Seterusnya, pada pukul 9.30 pagi ini diadakan perasmian buku Standard Operating Procedures for Assistant Medical Officers in Psychiatry di Kota Kinabalu. Sementara itu, pada pukul 10 pagi ini berlangsung perasmian seminar Championing Sabah's Digital Economy di Kota Kinabalu. Dan akhir sekali, pada pukul 11 pagi ini, Majlis menandatangani MOU Projek Pemeliharaan Cendawan
diadakan di Kota Kinabalu. Baiklah, saudara, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Kita kembali kepada Azizi di Angkasa Puri. Silakan.